Apa tu lagi? Jom. Tapi sebaliklah, sebalik ada negara Malaysia. Salah, salah, salah. Itu Amerika. Ready, 3, 2, 1. Ada bisola ni. Tada. Wah, banyaknya eyeball. 3, 2, 1. Assalamualaikum guys, Serena. Kisha akan makan jelly eyeball viral TikTok. Apa tunggu lagi? Apa tunggu lagi? Kita sekejapnya. It sound right, boys. Kawan-kawan jangan lupa like, cakap, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Pula-pula tengok muka kita pula-pula sini. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel episode di channel hari ni ke makan eyeball jelly gummy. Sorry lah, bumi tak ada. Okay, next time kita akan cuba cari yang bumi. Planet. Yes, planet. Okay. Planet warna biru tu. Ya, ada macam-macam. Apa nanti kita cari lagi, okay? Okay. Apa tunggu lagi? Jom. Tapi sebaliklah, sebalik ada negara Malaysia. Salah, salah, salah. Itu Amerika. Lepas tu ada bird. Lepas tu ada muka macam ni. Ada muka macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Akhir dulu. Apa tu lagi? Kita serang! Azum, Azum, Azum. Azum, siapa okay. Menang, dia boleh pilih dulu. Okay. Oh, Azum. Azum. Okay, pilih dulu. Eh, tu Azum. Azum. Azum, Azum, Azum. Ano... Tak nak ni lah, kita rasa. Tak boleh, tak boleh cakap dulu. Ano... Ni lah, eh, nak ni lah. Wah. Wait, wait, wait. Okay, Bapa nak... Pening ke buka? Tak pandai. Haa, oh, macam ni, macam ni. Ada satu budak tu. Dia buat macam ni. Haa, tak boleh. Dia gigit ke, Akish? Haa, oh, dia gigit. Dia gigit. Tapi tak nak layan ni. Dia gigit ke, betul? Betul, dia gigit. Gigit tengah-tengah kat situ. Tapi Akish dah gigit dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Haa, macam wow. Tu. Oh, nak jugalah. Pada yang... Yang ni lah. Yang nangis ni. Ni nak tak mana? Tak sini je. Itu dia. Yellow. Tengok Akis ni. Blue. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sama pun. Cui-cui. Tak ada jam ke, Akis? Aduh, biru. Purple. Wah, ada jam. Tak rasa. Eh, rasa. Korea, Korea. Saya buka dulu. Boleh ke? Macam ni lah. Oh, berjaya lah. Budak tu pun rongak tapi dia boleh juga. Papa pula nak rasanya ni, Paul. Baru nak rasa. Eh, tak apalah. Tak ada, ada dua. Bula kan, bula. Dah. Dah buka. Lepih, guys. Hmm, lychee. Ada jam tak? Mangga. Buka.
nanti udah bolo-bolo nanti sikit. Betul, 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 bagus. Gigit lama-lama. Sedap tu? Masam. Nak rasa yang kuning pula. Apa dah rasa kuning belum ah? Dah. Dah ya? Okay, Amerika, Amerika. Ini. Aku baru. Wah, Amerika pink ah. Okay. Ni. Kenapa? Amerika. Okay, habiskan mulut dulu. Ada gigi orang tak? Wow, pink! Nak yang ni. Nak ni boleh? Boleh. Oh, Santa Claus. Sama nak lagi ke? Kan dah cakap biru. Tak payah apa nak guna tangan. Guna je gigi. Macam tu ke? Keras. Keras. Gigi nak cabut dah. Kenapa? Gigi cabut. Keras. Apa ni? Keras, keras tak mau. Oh, kalau keras tak nak. Tak. Keras reject. Oh, nak ni. Nak rasa nak ni. Hidup lagi, hidup lagi. Bagus. Okay, ni ada emoji. Emoji. Kat dalam. Balik eh. Balik. Salah, salah, salah. Warna pink. Jam. Jam. Merah. Mango. Dia sedap tu biasa je. Cuma sama. Nak rasa yang ni pula. Ni emoji mata pusing. Ni pening-pening. Kan. Keras. Kenapa dia kecas? Kecas. Masuk dalam ni. Okay, dah bawa biji dah. Banyak. Makan banyak. Tak elok makan ni. Gigi yang patah ni, dia meletup. Dia meletup. No, why? Warna putih. Lecik. Lecik kan? Okay, next kita rasa. Rasa lah. Amerika. Warna hijau. Hijau F1. No apple, betul. Wangi. Rasa? Nak bawa. Lagi. Lompat. Okey dah. Punya, okey punya. Next emoji. Ni. Gigi satu tak ada ni. Tunggu dia guys. Apa? Kamu tak ada gigi ni sedap? Nak. Lambat. Mana ni? Tengok. Sama tak? Macam ni tadi guys? Macam mana? Channel lah papa. Kalau buat channel nanti
nanti dia ke dalam. Oh. Macam ni. Terbalik, salah. Ha. Gigi yang cabut ni. No, nak yang. Okey, lagi nak ni ke nak ni? Sama satu. Awesome. Awesome. Tak main guti. Awesome. Tak main pistol. Okay, last. Awesome. Bawa menang. No. Okay, ini guys, emoji. Ini budak skema ni namanya. Skema dia pakai spek mata. Macam. Yes, beli ni satu biji ni RM1.50 dekat Tesco. Boleh tahan ni. Hey. Memang mahal ni. Bismillah. Kenapa yang mahal? Sebab sedap je. Sebab viral. Mangga masak. Apa dah habis? No. Ozum. Tak nak. Yelah Ozum. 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 Apa dapat lagi? Okey, habiskan tu. Banyak kena kunyah, ambil banyak. Lama-lama. Aku tak nak. Ah, dia gelak. Anak. Keram ke aku baru satu. Seorang separuh, seorang separuh. Dia sama-sama. Bismillah. Paling sedap. Habis, alhamdulillah. Rasa dia manis. Yang shocknya tentang makan tu, waktu makan dia rasa gami tu, cui-cui kan, kenyal-kenyal. Shock makan. Yes, beli satu ni RM1.50 guys. Boleh tahan, mahal juga eh. Memang mahal eh. Yes, beli kat Tesco. Dia siap buka, boleh pilih-pilih. Okay. Tapi, tak je pun nak buka macam ni. Kecil, buat macam ni. Oh. Senang. Okay, jumpa lagi next video Elvis dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya. Jangan lupa. Jangan lupa tekan subscribe dan ting-ting. Bye-bye. Bye-bye. Pop. Belum tidur lagi. Belum malam lagi.